Berikut merupakan keputusan perlawanan Piala Asia 2023 pada hari ini di minggu ke-1 pada hari Isnin 15 Januari 2024. Untuk keputusan perlawanan Piala Asia pada hari ini, pasukan kebangsaan Iran menewaskan pasukan kebangsaan Palestina dengan keputusan akhir 4-1. Sementara itu, sebelumnya ada perlawanan antara pasukan kebangsaan Uni Emirat Arab yang menewaskan pasukan kebangsaan Hong Kong dengan keputusan akhir 3-1. Kemudian ada perlawanan antara pasukan kebangsaan Jepun yang menewaskan pasukan kebangsaan Vietnam dengan keputusan akhir 4-2. Dan ada perlawanan antara pasukan kebangsaan Uzbekistan yang bermain seri 0-0 melawan pasukan kebangsaan Syria. Seterusnya, untuk jadwal perlawanan pada hari ini ada perlawanan antara pasukan kebangsaan Korea Selatan melawan pasukan kebangsaan Bahrain pada jam 7.30 malam waktu Malaysia, live disiarkan langsung oleh AstroGo. Seterusnya ada perlawanan antara pasukan kebangsaan Indonesia melawan pasukan kebangsaan Irak pada jam 10.30 malam waktu Malaysia. Kemudian ada perlawanan antara pasukan kebangsaan Malaysia melawan pasukan kebangsaan Jordan pada jam 1.30 pagi waktu Malaysia. Live disiarkan langsung oleh Astro Arena, Astro Arena pula, Sukan RTM dan juga OK TV. Seterusnya untuk top gol sementara Piala Asia 2023 ada Akram Afif dengan 2 gol, Takumi Minamino dengan 2 gol, Almus Ali dengan 1 gol, Jackson Irvin dengan 1 gol, dan juga Kaito Nakamura dengan 1 gol. Kemudian untuk top assist sementara Piala Asia 2023 ada Almus Ali dengan 1 assist, Dohung Dung dengan 1 assist, Muhammad Waad dengan 1 assist, Takumi Minamino dengan 1 assist, dan Wataru Endo dengan 1 assist. Dan untuk kedudukan terkini Piala Asia 2023 di kumpulan A ada pasukan kebangsaan Qatar dengan 3 poin, pasukan kebangsaan China dengan 1 poin, pasukan kebangsaan Tajikistan dengan 1 poin, dan pasukan kebangsaan Lebanon dengan 0 poin. Kemudian untuk kedudukan terkini di kumpulan B ada pasukan kebangsaan Australia dengan 3 poin, pasukan kebangsaan Uzbekistan dengan 1 poin, pasukan kebangsaan Syria dengan 1 poin, dan pasukan kebangsaan India dengan 0 poin. Kemudian di grup C ada pasukan kebangsaan Iran dengan 3 poin, ada pasukan kebangsaan Uni Emirat Arab dengan 3 poin, ada pasukan kebangsaan Palestina dengan 0 poin, dan pasukan kebangsaan Hong Kong dengan 0 poin. Seterusnya di kumpulan D ada pasukan kebangsaan Jepang dengan 3 poin, pasukan kebangsaan Indonesia dengan 0 poin, pasukan kebangsaan Irak dengan 0 poin, dan pasukan kebangsaan Vietnam dengan 0 poin.